Ketuhanan Balapan dan Padang SMP Sultan Ibrahim didahului dengan pasukan pembawa bendera kesatuan yang diketuai oleh adik Chan Yize. Hebat ini di bawah bimbingan guru penasihatnya, Puan Kui Yi Zhuang. Berbekalkan semangat wajah, kaki terus melangkah. Pengiktirafan diraja diraih sudah, penatap pasti menibarkan bakti di seluruh pelosok negara. Pasukannya unggul di daerah Pulau ini di bawah pimpinan Encik Muhammad Zulkifli bin Yazid. Gerak langkah kaki terus dihayun dengan gaya penuh perkasa demi untuk bangsa, agama dan negara. Pasukan kadet polis mengikuti di belakang. Pasukan ini sentiasa siap sedia berhormat demi untuk negara tercinta. Seterusnya diikuti pasukan kadet bomba, sayur langkah bagaikan satria. Seiring semangat dan membara, pasukan ini di bawah guru penasihatnya, Puan Maizatul Izuha Ibrahim, gigih menabur bakti setiap masa. Bakal melintasi pentas utama sekarang ialah pasukan Ranger Putih di bawah pimpinan Puan Hao Liming. Senyuman terukir, langkah sekata menyerlahkan kebaktian di mana sahaja. Diikuti di belakangnya Muslimah remaja bernaung bersatu, putri-putri Islam sejati, pemimpin umat lembut bergaya, berjiwa kental mengharung cabaran, Puan Nur Liza Ishak, pembimbing berjasa. Kontingen berikutnya ialah pasukan Bulan Sabit Merah Malaysia, sebab putih menyerlahkan kesucian. Tenang dan tulus berkhidmat di bawah penasihat unggul Puan Nikfa Biza binti Abdullah. Diikuti di belakang anak-anak harapan bangsa dan negara bersatu tenaga melangkah segak bergaya di bawah bimbingan Encik Muhammad Saddam Shah bin Husin, pasukan kadet remaja sekolah ceria mewarnai suasana. Kontingen pasukan yang bakal melintasi harapan astaka ialah kontingen daripada Rumah Laksamana. Kibaran bendera kebiru-biruan membelah angkasa menakutkan pihak lawan. Laksamana menghayun langkah menuju kejuaraan di bawah bimbingan Puan Masliana binti Tan. Di belakangnya pula Panglima Gagah Perkasa dengan penuh sentuhan perwira, merah menyala semangat membara. Di bawah pimpinan Puan Kelewani, Panglima menggembleng tenaga untuk terus menggenggam kejuaraan. Diikuti pula di belakangnya Kuning Diraja menjunjung titah untuk bendahara menggamit kejayaan. Langkah tersusun, strategi diatur di bawah bimbingan Puan Nurhayati binti Pai Chan. Menyusul di belakangnya pula ialah
etnik-etnik gagah dari rumah Temenggung. Kibaran bendera hijau simbol keutuhan, hijau juara. Itulah amanat ketua pasukan, Puan Huzaimah Binti Kamil. Mengikut di belakangnya. Bakal melintasi pentas utama sekarang dengan tema lanun yang dibawa oleh kontijen dari rumah Hulu Balang. Sesuai dengan gelaran yang dipegang, Hulu Balang tekad mengalahkan lawan. Demikianlah impian ketua pasukan, Encik Muhammad Ridwan bin Zulkifli. Iringan terakhir perbarisan percabi ini adalah anak-anak cilik dari kontijen pendidikan khas. Anak-anak cilik istimewa ini di bawah bimbingan Puan Julia Amin dan Puan Fazilah Hakim yang turut ada untuk memeriahkan suasana perbarisan. Melakamkan ucapan terima kasih kepada yang berbahagia, Dr. Jackie Nali atas kesudian untuk menerima tabik hormat sebentar tadi.